Okey, assalamualaikum guys, selamat datang ke Yem Channel. Okey, jangan lupa like, share dan kita like, check in dulu. Ya. Ramat Binjai. Okey. Itu lah hujung angin sikit. Kita pilih pilih dulu. Jadi jom ambil ikan ni. Ya ni. Ini kepala ya. Boleh kan? Ah, ini satu. Budu. Okey, cerita sikit kita makan di mana. Oh, kejap. Ini dia menu-menu kita. Kita nak cari kopi. Air. Ada lah. Sen. Nah, nasi. Ambil sikit. Okey, assalamualaikum guys semua. Hari ni kami di Nasi Binjai Terengganu. Ya, makanan tradisional ulam-ulam. Asalnya kami nak pergi ke Paudi Nasi Kerabu, ya. The best best in the world, tapi tutup. Walau macam mana pun abang Grab kita telah mencadangkan kita makan di Nasi Binjai. Ya. Okay, jom kita makan. Nampak pasal tangan. Kat belakang tu. Ambil lauk. Yuk kita coba. Kat belakang nampak tak ujung? Ipan ni tak pedas tu. Ni lapu. Walau. Lauk tak jumpa. Mak tu. Mak, mana yang tak pedas kuah dia? Yang tak pedas. Nak kuah tu nak ikut. Kata dulu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban. Kau nak ikat? Tak nak. Yang dah pandai berenang boleh pergi pulang mabul.